30. Five. Incomplete.
Four. Incomplete. Set. 24. Incomplete. Four. Blue. Hut. Incomplete. Set. Hut. Incomplete. Four. Red. Hut. Four. Hut. Interception. Set. 4-6. 34. 25. Incomplete.
34. Four. Green. Hut. Incomplete.
25. Four. Put.
24. 34. Blue. Complete.
It's good. Incomplete. Set. Red. 34. 36. It's good.
Bumble. Good.
34, 36. Hut! Incomplete. Incomplete. Complete.
complete. Set. 34. 26. What? Incomplete. It's good. Offside. Four, blue, five, put!
24. 36. Incomplete. Good.
34. Interception. Four.
It's good. Complete. Good.
4. 20. 5. 40. 4. Incomplete. Set. 4. 30. 4. 30. 6. Complete. Set. 30. Incomplete. Complete. Complete.
4. 20. Incomplete. Set. 4-5. 30-5. Red.
Incomplete. Set. 30. 6. 30. 4. 30. 6. Complete. Complete. Set. Board. Four. Board. Four. Hut. Complete. Set. Red. 24.
30. 4. 20. 5. 20. 4. It's good. Four. Put.
30. Cut. Set. Put.
complete. Set. 24. 36. 46. Put. Incomplete. Blue. No good. Set. 5. Hut. 4. 24. Complete. Set. 26. 36. 44. Hut. Incomplete. Set. 24. 46. Hut. Complete. Set. 46. Hut. 44. Hut. Hut. Set. 4. 34. Blue.
20. 5. 4. 6. Put. Four. Hut. Hut.
Incomplete. No good. Bumble.
4. 26. Green. Putt. Complete. Interception. Touchback. Set. 4. 5.
4 4 4 30 4
Incomplete. Set. Green. 30. Five, four. Four. Hut. Incomplete.
4. Hut. No good.